Hello, apa khabar semua? Welcome to my channel. Hari ini saya akan tunjuk cara tukar bateri untuk Jaguar F-Pace. Okey, yang pertama, sambungkan backup bateri ke enjin depan. Ini positive point dan ini negative point. Bateri ini adalah terletak ke belakang boot. First, kami kena longgarkan nut 10. Kena bahagikan ini kotak hitam wire harness dengan bracket besi. Seterusnya, buka bateri terminal negatif. Kemudian terminal positif. Dan kami boleh cuba naikkan kotak wayar harness ini. Kemudian buka 3 biji bracket screw ini. Dan size screw ini adalah 13 mm. Dan peringatan untuk semua, balutkan terminal positif dengan kain atau glove. Keluarkan bracket besi ini dengan berhati-hati, jangan terkena kesangkut wayar. Lepas buka bracket besi, sekarang sudah boleh tarik bateri keluar. Pastikan wayar-wayar tak tersangkut. Masukkan bateri baru. Dan kita boleh nampak ini saiz DIN 100 100 AH. Mari kita start engine.